perairan Malaysia mempunyai 1.8 juta tan ikan. Jadi kita masih selamat, kita tak perlu risau yang kita akan kekurangan ikan. Macam mana kita kira ikan dekat laut? Macam mana kita boleh dapat 1.8 juta tan ikan tu kan? Kita kira ke seko-seko? Larat ke saintis pergi dekat laut kira ikan? 1, 2, 3 kan? Ada ke macam tu kan? Essentially, ya betul, kita akan ada beberapa cara lah, laluan untuk mengira ikan dekat laut. Tapi ini bukanlah exact number. Inilah nombor yang sepatutnya, inilah nombor yang sebetulnya ikan berada di laut. Tak macam tu. Nombor yang dikeluarkan tu ialah nombor anggaran. So kita boleh estimate je. Jadi ada beberapa laluan lah ataupun cara untuk saintis anggarkan ada berapa ekor ikan, ada berapa banyak ikan dekat laut. Satu, ya betul, memang saintis akan pergi ke laut dan akan kira dekat laut. Tapi macam mana? So saintis ataupun researcher ni akan laburkan pukat dan diorang akan tunda pukat ni mengikut certain jarak. So kan pukat tu kan bentuk macam cone. So cone kita tahu dia punya isi padu, so dan jarak dia kita tahu, so kita boleh kira volume air ataupun isi padu air yang masuk dalam pukat tu. So daripada isi padu air pukat yang dalam tu, kita kira lah, contohnya lah dalam pukat tu dah masuk dekat 100,000 liter air yang masuk kan. Daripada 100,000 liter air tersebut, kita dapat dalam 100 gram, 500 gram ikan daripada hasil pukat tunda yang kita buat tersebut. Kita boleh estimate. Maksudnya kalau 100,000 liter air masuk dalam pukat tersebut mendapatkan 500 kilogram ikan, jadi berapa isi padu air Laut Cina Selatan? So dari situ kita boleh tahu, okay, contoh isi padu Laut Cina Selatan ada sekian-sekian number. So berarti number of ikan ataupun bilangan ikan akan tally dengan number of isi padu yang kita pukat tadi. Itu satu, kita kira melalui pukat tunda, which is kita literally kira dekat laut lah. Second, kita kira ikan yang di laut melalui kita kira ikan yang di darat. Macam mana? Bila nelayan dah pergi tangkap ikan dekat laut, diorang akan bawa semua ikan ni dekat mana? Dekat darat. So dekat darat, kita akan kira berapa banyak ikan yang didaratkan ke pasar. Daripada situ kita tahu, okay, kalau semakin lama semakin banyak ikan didaratkan dekat pasar, dia akan ada dua kemungkinan berdasarkan beberapa faktor. Contohnya, kalau memang ikan yang didaratkan tu ialah ikan-ikan besar, ikan-ikan yang dah matang dan banyak, berarti yang dekat laut tu semua ada ikan-ikan yang matang dan cukup. Kalau kita daratkan ikan-ikan yang kecil pada masa sama banyak, berarti yang dekat laut tu semua akan tinggal ikan-ikan yang kecil. Maksudnya life cycle of ikan tu sangat-sangatlah tak mencukupi sebelum dia matang dan kita tangkap dia sebelum dia cukup matang. So daripada banyaknya kita tangkap, daripada banyaknya ikan yang kita dah daratkan dekat pasar, kita akan kira, okey, tahun ni kita dah daratkan lebih kurang 50 juta tan. So berarti dalam anggaran kita akan estimate dalam perairan kita mungkin berada dalam lingkungan 50 juta tan ikan dan lebih. So macam itulah kita kira berapa ikan yang dekat pasar dan kita boleh tahu berapa ikan yang dekat laut. Nombor 3, kita belajar sains sekolah rendah, sekolah menengah kot, rantaian makanan. So plankton akan dimakan oleh ikan besar sikit dan ikan besar sikit akan dimakan oleh ikan hiu. So kalau kita tahu berapa banyak ikan hiu yang ada dekat laut, kita akan tahu juga berapa banyak ikan yang dia makan. So kalau kita tahu ikan yang ada yang kat tengah-tengah tu berapa banyak, kita akan tahu berapa banyak plankton. So ekologi antara rantaian makanan ni penting untuk kita estimate berapa banyak ikan dekat laut. Contohnya, kalaulah kita ambil ataupun kita kurangkan ikan yang kat tengah tu, yang plankton tadi akan banyak lah, sebab plankton tu tak ada orang yang nak makan dia. So bila plankton tu ada banyak, berarti kemungkinan yang ikan yang kat tengah-tengah tu sikit. Dan bila ikan yang kat tengah-tengah ni sikit, yang ikan hiu yang makan ikan tadi pun akan jadi sikit. So kita boleh estimate daripada rantaian makanan ni. So kalau ikan hiu terlalu banyak, kita akan estimate, oh, ikan yang kat tengah-tengah ni pun akan jadi sikit. So kita boleh check and balance daripada rantaian makanan. Nak check pendaratan ikan, nak check ataupun nak anggarkan ikan yang ada dekat laut ni, sebenarnya ada banyak cara lain. Contohnya lain macam kita kira berapa keluasan coral reef. Semakin luas coral reef kita ada, semakin banyak tempat anak ikan akan berada. Semakin banyak tempat anak ikan berada, semakin banyaklah ikan yang akan membesar dan menjadi ikan yang kita boleh makan dekat atas pinggan kita. Dan antara lain juga macam berapa luas kawasan bakau, sebab bakau pun antara tempat anak ikan bermain dan tempat anak ikan mencari makanan.